kembali Pengerusi Barisan Pembebasan Islam Moro atau MILF, Al-Haj Murad Ebrahim yakin proses perjanjian damai di Mindanao akan berjalan lancar dan memenuhi matlamatnya. Ini kerana katanya kerangka perjanjian damai yang ditandatangani MILF dan Kerajaan Filipina pada Oktober lepas akan menghentikan sokongan masyarakat kepada kumpulan ekstremis di wilayah selatan itu. Katanya ekstremis seperti Abu Sayyaf ini wujud kerana kononnya memperjuangkan bangsa Moro. Tetapi sekiranya rakyat melihat mereka kini ada masa depan yang cerah, mereka tidak akan menyokong kumpulan itu lagi sekaligus mencegah perbuatan sabotaj yang mungkin dilakukan. So, we are inviting them to join us in trying to build from the framework agreement we have now to build it in order that the aspiration of the Bangsa Moro people will be properly addressed. Berada temui di luar Forum Ekonomi Islam Sedunia WIEF ke-8 di Johor Bahru. Kerangka perjanjian damai yang ditandatangani pada 15 Oktober di Manila membuka ruang kepada proses damai berterusan di Mindanao. Malaysia memainkan peranan sebagai broker kepada usaha damai tersebut sejak 2001. Pandangan beliau yakin kumpulan militan terbabit akan menyertai proses damai itu dan MILF sedang berusaha menarik kumpulan berkenaan untuk berunding. So, we let them feel also that what we have achieved is not exclusive for the MILF. It is inclusive for all other group. So, with all this, we are optimistic that gradually the situation in the ground will settle down. Menurutnya, kumpulan kecil pemberontak bersenjata yang sekarang menentang kerajaan Filipina wujud kerana mereka mudah mendapat sokongan daripada masyarakat setempat.